Apa khabar? Selamat datang ke episod Smashpop Unbox yang terbaru. Dalam episod ini kita tak nak tengok muka hijau. Sebab kenapa? Sebab dalam episod ini kita ada ahli baru yang nak join kita punya channel ni. Okey, ahli baru ni kawan saya, Jeremy Teo. Hai. Kalau you pernah tengok video unboxing iPhone tahun lepas, kau pernah tengok muka dia lah. Perkenalkan sendiri sedikit. Apa khabar? Nama saya Jeremy dan saya sungguh gembira datang ke sini sebab saya ada benda yang sungguh exciting untuk anda semua hari ini. Sebab kenapa tahu? Sebab ada giveaway. Nak bodek? Okey, seperti yang saya katakan tadi, Jeremy dalam episod ini akan memberikan giveaway. Wow, ada gadget untuk giveaway ya. Ada. Apakah benda tu? Anda sudah bersedia tak? Sudah. Baik. Hari ini, kami ada CHOETECH pengecas wireless yang baru. Wow, pengecas wireless ya. Tapi kenapa dia panjang? Sebab dia ada 5 coil. Anda boleh cas 2 phone pada masa yang sama. Terus ni macam ni. Wah, Macam ni. macam ni. So nak charge phone macam ni? Boleh. Handphone girlfriend, handphone kita orang, macam ni, together kita mencapai 100%. Wah, bagusnya. Lepas tu belakang ada apa? Tunjuk sikit Jeremy. Ke belakang dia ada deskripsi dia. Dia bercakap model dia. Dia interface dia USB Type-C. USB Type-C Dia ada 5 coil. 5 coil. 5 coil maksud dia banyak coil. So di mana-mana you letak, you boleh dapat cas. Tutup mata pun dapat charge. Okey. Ada lagi fast charging. Fast charging. Kalau you punya smartphone ada fast charging atau pengecasan pantas. Pantas tau, bukan pantas. Pantas tau. Gunting. Selit dia. Potong. Cukup. Sudah. Gunting tak payah lagi. Okey, lepas tu kita tarik. Tarik. Oh, tak boleh tarik. Dia ada lagi. Ada lagi kat belakang. Alamak. Ini dia. Deng. Pengecas wireless pantas 5 coil daripada CHOETECH. Okey, ini dia. Wah, nampak berkualiti. Dia punya permukaan ni, tekstur dia. Ada permukaan yang ada perasaan getah-getah sedikit. Cuba test try. Dia tak akan menggelongsor. Jeremy, keluarkan. Inilah kabel. Kabel USB Type-C. Testing sikit. Cocok dalam lubang. Mana lubang dia? Sini. Lubang dia kat sini. Cocok kat lubang. Okey, sudah pun kita kuasakan CHOETECH punya wireless charging pad. Okey, jom kita test try dengan Huawei Mate 30 Pro. Okey. Saya nak letak, Cuba. Okey. Ceng. Okey, disebabkan benda ni boleh charge 2 smartphone pada masa yang sama. Okey, jom saya cuba test try letak lagi iPhone 11 Pro Max. 1, 2, 3. Best lah. Okey, ini girlfriend, ini boyfriend, kedua-duanya boleh dicaskan. Okey, tapi I ada benda ni, ada juga teknologi pengecas wireless. Benda ni ialah AirPods biasa yang ada teknologi wireless charging. Okey, untuk casing dia. Jom kita cuba test try sama ada boleh cas atau tidak. 1, 2, 3. Ini dia. Lampu sudah pun dinyalakan. Okey. Berapa ringgit benda ni? Dia lebih kurang RM150. 150 ringgit? Oi, mahalnya. Saya tak nak belilah. Nak free boleh? Nak free ya? Boleh. Boleh free? Sebab saya ada bawa extra. Kalau you nak dapatkan benda ni free daripada Jeremy, CHOETECH pengecas wireless yang kita sudah tunjukkan macam mana nak gunakan di sini. Senang sahaja nak menang. Senang saja. Anda tinggalkan di bawah di komen. Komen. Saya nak menangi CHOETECH dari @smashpop dan @jersays. Dan kita kena mencapai 3,000 views untuk video ni. Kau tim. Okey, biar saya ulangi sekali lagi. Untuk memenangi benda ni, tinggalkan komen di bawah. Saya nak menangi CHOETECH daripada @smashpop dan @jersays. Itu
saja, okey. Sekiranya video ini boleh mencapai 3,000 view, okey, sebelum 30 hari bulan November, okey, saya akan pilih salah seorang daripada pengkomen, anda semualah, okey, untuk memenangi benda ni. Okey, senang saja, tinggalkan komen, lepas tu tunggu video ni sampai 3,000 view sebelum 30 November. Kalau nak cepat-cepat sampai 3,000 view, share lah video ni banyak-banyak. Panggil satu kampung tengok video ni, okey. Senang saja nak capai 3,000. Okey, itu saja Smashpop Unbox episod hari ini, okey. Ada giveaway daripada Ahli baru channel ini, okey. Jangan lupa untuk share video ini untuk dapatkan banyak-banyak view untuk dapat memenangi benda ni, okey. Dan sekiranya anda suka video-video gadget macam ni, sila subscribe ataupun langgan ke channel ini. Dan ikuti saya di Instagram @smashpop dan saya di Instagram @jerses. Itu saja. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.